Dr. Mahathir Mohamad berkata masih banyak maklumat yang sedang dihadam beliau di Kementerian Pendidikan Malaysia selepas memangku jawatan menteri berkenaan baru-baru ini. Bagaimanapun, Perdana Menteri memberitahu ada satu keputusan sudah dibuat beliau, iaitu mengenai warna kasut pelajar. Kata Mahathir, dia sedang mengkaji, tapi satu perkara yang dia sudah putuskan ialah boleh pakai kasut coklat, kasut hitam, kasut putih, kasut kelabu, apa-apa kasut pun boleh. I have a very long briefing yesterday. I am still digesting the items on that they have briefed me, and I'm a little bit confused because of so many facts being given to me. So now I'm studying them. But one thing I have decided is that you can wear brown shoes, black shoes, grey shoes, white shoes. Any shoes will do. Bagaimanapun, Mahathir kelihatan serius masa membuat kenyataan tersebut. Isu warna kasut sekolah menjadi perhatian ramai dengan sesetengah mengundang kritikan dan sendaan apabila diputuskan menteri sebelum ini, Dr. Mazli Malik.